Kita ada satu perkongsian yang kami nak kongsikan juga kepada penonton kita. Ini berkenaan dengan Axiata, Celcom dan Boost lancar dana tunai bernilai RM150 juta untuk sediakan sokongan segera bagi PKS mikro yang terjejas akibat COVID-19. Kerajaan Malaysia melalui Kementerian Kewangan bersetuju untuk menyumbangkan RM20 juta bagi menyokong program bantuan COVID-19 Axiata. Sebagai sebahagian daripada komitmen komuniti korporat yang berterusan, kumpulan Axiata Berhad, Axiata atau kumpulan bersama subsidiarinya Celcom Axiata Berhad, Celcom, kumpulan Edotco dan Axiata Digital mengumumkan pelancaran dana tunai RM150 juta bagi memberikan bantuan kewangan kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS Mikro. Program bantuan COVID-19 Axiata ini juga meliputi sumbangan awal daripada Kementerian Kewangan sebanyak RM20 juta. Program bantuan COVID-19 ini merupakan intervensi secara langsung dan segera oleh Axiata untuk memberi bantuan segera kepada PKS Mikro yang mengalami kesulitan kewangan akibat pandemik COVID-19 yang tidak dijangka dan berikutan perintah kawalan pergerakan PKP. Dalam situasi yang mencabar ini, PKS Mikro yang secara umumnya merupakan lebih daripada 50% PKS di Malaysia dan tergolong dalam kumpulan masyarakat B40, dilihat akan mengalami masalah besar untuk beroperasi. PKS Mikro biasanya mempunyai simpanan dan aliran tunai yang minimum sebagai persediaan menghadapi keadaan yang tidak dijangka dan tidak mempunyai dana yang mencukupi untuk meneruskan keperluan harian. Dan untuk pengetahuan anda semua, bantuan ini yang akan disalurkan adalah melalui program termasuk penangguhan bayaran balik serta kadar keuntungan yang lebih rendah. Selain daripada itu juga difahamkan program bantuan COVID-19 Axiata ini akan disertakan dengan perlindungan insurans mikro di bawah aspirasi untuk melindungi pemilik dan peniaga yang dengan pendapatan kecemasan yang terlibat dengan kematian akibat kemalangan. Dan juga untuk maklumat lanjut, anda boleh layari www.aspirasi.co. Dan bagi mereka yang ingin mendapat bantuan tersebut, mudah saja sekarang ini kita menerusi teknologi digital seperti yang dimaklumkan hebat media ini. Anda selaku PKS Mikro hanya perlu melalui proses yang pantas dalam talian, katanya dalam lebih kurang masa 3 minit sahaja. Dan jika ianya diluluskan, pinjaman itu akan disalurkan terus ke akaun bank mereka yang membuat permohonan tersebut dalam katanya tempoh 48 jam. Jadi tempoh ini disarankan untuk memudahkan permohonan kerana kita sekarang ini berada di bawah PKP, Perintah Kawalan Pergerakan, dan juga mereka ingin meminimumkan atau tiada langsung penglibatan tenaga manusia. Ini langkah yang diambil oleh pihak Celcom Axiata dan juga Boost. Dan sejak bertahun lamanya, Axiata dan kumpulan syarikatnya di Malaysia telah pun membentuk asas PKS Mikro yang mempunyai ekosistem yang kukuh yang telah dibina melalui platform berikut. Celcom, operator rangkaian terulung di Malaysia, mempunyai bilangan pelanggan, pengedar dan peniaga PKS yang meluas, iaitu sebanyak 75,000 syarikat meliputi sebilangan besar daripada kawasan pedalaman dan Malaysia Timur. Boost, e-dompet, gaya hidup tanpa tunai terulung di Malaysia, kini memiliki 150,000 rakan niaga. Aspirasi, pembiaya teknologi kewangan sepenuhnya yang pertama di Malaysia dengan lebih RM60 juta pinjaman mikro di seluruh Malaysia dan juga di Indonesia. Bagi Presiden dan juga Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Axiata, Tan Sri Jamaluddin Ibrahim berkata beliau sedar ini adalah sesuatu kejadian yang di luar jangkaan. Banyak sebenarnya PKS yang tidak terlibat secara langsung, yang tidak mendapat pinjaman bank, jadi mereka mengambil kesempatan ini untuk membantu perusahaan kecil dan sederhana ini untuk mendapat bantuan dan juga membantu mereka untuk melonjakkan kembali perniagaan dan mendapat pendapatan hasil daripada bantuan Celcom Axiata dan juga Boost. Dalam usaha kerajaan dan institusi terus berjuang untuk membendung penularan wabak coronavirus dalam masyarakat, warga korporat Malaysia turut bangkit bersama untuk memanfaatkan sumber dan juga kepakaran bagi mengurangkan kesannya kepada perniagaan dan juga komuniti. Dan sebab itu, Celcom juga ataupun Axiata mempunyai ruang yang curhat untuk memberi sokongan hayat untuk berikan mereka bangun semula, mengharungi dan pulih daripada pandemik ini. Dan itu sebabnya juga mereka tampil dengan bantuan khususnya kepada PKS melalui program ini juga.
ataupun bantuan COVID-19 oleh Axiata itu sendiri. Jadi kami berharap agar bantuan ini dapat dimanfaatkan oleh kesemua PKS-PKS yang terlibat. Jangan lupa untuk maklumat lanjut, kalau kami boleh kongsikan di sini sekali lagi, anda boleh ke www.aspirasi, ejaan bahasa Melayu, aspirasi.co untuk dapatkan maklumat lanjut. Senang saja untuk anda memohon, pergi saja ke laman sesama tersebut, dan saya yakin ada arahan lanjut yang anda perlu ikuti. Katanya dalam masa 3 minit saja perlu diselesaikan, boleh diselesaikan, dan keputusannya boleh didapat kurang lebih dalam 48 jam. Ya, itu dia Axiata, Celcom dan Boost lancar dana tunai RM150 juta ringgit untuk sediakan sokongan segera bagi PKS mikro yang terjejas akibat COVID-19.